بصر فضج الناس من أهله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير فإن الملائكة يؤمنون على ما يقولون ثم قال اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونور له فيه رواه Muslim wal Baihaqi wa ghairihima. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah masuk menziarahi Abu Salamah ketika saat kematiannya, sedang mata Abu Salamah terbuka. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menutupnya. Kemudian ia bersabda, sesungguhnya roh apabila ia telah diambil akan diturut oleh pandangan mata si mati. Apabila mendengar begitu, maka sebahagian daripada keluarganya riuh rendah menangis. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah kamu menyebut-nyebut perkara-perkara yang buruk yang merosakkan kamu, tetapi sebutlah perkara-perkara yang baik, kerana malaikat mengaminkan apa yang kamu perkatakan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa, ya Tuhanku, ampunkanlah dosa Abu Salamah dan tinggikanlah darjatnya bersama-sama dengan orang-orang yang mendapat hidayah, dan jadikanlah sebagai gantinya untuk mengurus dan melindungi keluarganya yang ditinggalkan, dan ampunkanlah bagi kami dan baginya ya Rabbal Alamin, dan lapangkanlah kuburnya serta berilah kepadanya cahaya yang menerangi kuburnya. Jadi pada hadis ini disebutkan tentang saat kematiannya Abu Salamah. Abu Salamah ini seorang sahabat Nabi SAW yang mana dia sakit akibat kesan daripada peperangan Uhud. Abu Salamah seorang sahabat yang menyertai peperangan Badar, dan kemudiannya dia menyertai peperangan Uhud, dan kesan daripada peperangan Uhud tersebut dia menerima kelukaan dan sebagainya. Jadi cedera daripada peperangan Uhud tersebut. Kemudian setelah itu dia menanggung kesakitan yang begitu lama sehinggalah sampailah di saat kematiannya. Jadi pada ketika saat kematiannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menziarahinya, maka pada ketika itu matanya terbuka. Lalu baginda menutup akan matanya. Kerana apa? Kerana pandangan ni sesungguhnya, kata Rasulullah, roh itu apabila ia telah diambil akan diturut oleh pandangan mata si mati. Bila orang mati baru sahaja diambil nyawanya daripada, ataupun ambil rohnya dikeluarkan daripada jasadnya, maka mata si fulan tersebut dapat melihatnya. Hanya dia saja dapat melihat. Sampailah saat roh itu diangkat ke langit. Sebab itu daripada hadis ini disebutkan bahawa Abu Salamah, jasad Abu Salamah itu matanya masih lagi terbuka kerana mengikut akan rohnya ataupun melihat akan keluarnya roh dari tubuh badannya. Dan dengan sebab itu maka Nabi berpesan kepada keluarganya, jangan menyebut tentang perkara-perkara yang buruk. Disebabkan mata terbuka, mati sebab mata terbuka ini adalah kesan sekian-sekian ataupun dianggap sekian-sekian dan sebagainya, perkara-perkara yang buruk. Jangan dianggap begitu. Nabi pesan kepada keluarga Abu Salamah tersebut. Sebaliknya mendoakan
perkara-perkara yang baik, ataupun sebutlah perkara-perkara yang baik. Kerana apa yang disebut oleh ahli keluarga sesiapa sahaja yang meninggal dunia, maka para malaikat akan mengaminkan. Sebab itu bila mana kita menziarahi orang yang meninggal dunia, jangan kita sebut tentang keaiban dia. Itu tak boleh, tak dibenarkan kan? Kalau mengikut daripada apa yang disebutkan dalam hadis ini, Nabi menyarankan kepada ahli keluarga Abu Salamah supaya menyebut akan kebaikan, perkara-perkara yang baik, memujinya. Kerana itu merupakan doa untuknya sebagai perlindungan kepada jenazah tersebut ataupun roh tersebut. Jadi berkaitan dengan hadis ini disebutkan seperti mana yang disebut pada bab yang lalu ataupun pada kandungan yang lalu, iaitu berkaitan sesiapa yang berada di sisi orang yang menghadapi kematian, maka hendaklah menyebut kalimah la ilaha illallah supaya memudahkannya untuk mengucap dua kalimah syahadah tersebut. Ataupun kita ucapkan kalimah-kalimah yang mulia, kalimah-kalimah tayyibah, subhanallah ke, Allahu akbar ke, dan seangkatan sebagainya, supaya membantu seseorang itu yang mana menghadapi saat kematiannya ataupun di saat bahasa kita sebut apa, nazak dan sebagainya, mudah untuk orang tersebut menyebut akan kalimah-kalimah yang mulia dan juga diakhiri kehidupannya dengan kebaikan. Seperti mana disebut laqinu mautakum la ilaha illallah fa innahu ma min 'abdin yuhtamu lahu biha 'inda mautih illa kanat zadahu ilal jannah. Iaitu Nabi bersabda, sebutkan kepada orang-orang yang menghadapi mati di kalangan kamu akan la ilaha illallah, sesungguhnya tidak ada seorang hamba itu yang dikurniakan kepadanya kemudahan mengakhiri hayatnya dengan kalimah itu, melainkan kalimah itu menjadi bekalannya ke syurga. Jadi saat kematian ini bukannya mudah. Kalau kita melihat orang yang melalui saat kematian ni, sebenarnya susah, ada kesakitan sebenarnya. Sebab itu kita sentiasa minta kepada Allah untuk dari kita sendiri pun minta dimudahkan, mudahkan saat untuk kita menghampiri dengan saat kematian tersebut. Diminta dipermudahkan, dan juga kita hendaklah sentiasa melazimi akan perkataan-perkataan yang baik, yang elok ataupun zikrullah. Itu semua sebagai latihan untuk kita di saat menghadapi sakaratul maut, kan? Jadi begitu juga bagi kita sebagai orang yang masih hidup pada ketika itu kita menziarahi jenazah, maka kita membantu orang yang ada saat yang saat mana dia tengah mengalami keadaan ataupun menghadapi keadaan sakaratul maut. Begitu. Jadi bila dengar ucapan doa ataupun perkataan daripada kita, perkataan yang elok, maka mudah-mudahan pengakhiran hayat seseorang itu diakhiri dengan kebaikan dan kemuliaan. Jadi dalam hadis ini Nabi menyebut kepada keluarga Abu Salamah, sebutlah perkara-perkara yang baik, janganlah sebut perkara-perkara yang buruk di saat kematian Abu Salamah tersebut. Dan kemudiannya tidak cukup dengan Nabi menasihatkan sahaja, bahkan Nabi mendoakan untuk Abu Salamah, iaitu dengan doanya Allahumma ghfir li Abi Salamah warfa' darajatahu fil mahdiyyin. Ini dengan maksudnya, ya Allah, ya Tuhanku, ampunkanlah dosa Abu Salamah dan tinggikanlah darjatnya bersama-sama dengan orang-orang yang mendapat hidayah. Ini saat kalau kita menziarahi orang yang baru sahaja meninggal dunia ataupun di saat hampir dengan sakaratul maut, maka kita doakan kepada Allah untuk si fulan tersebut ataupun untuk siapa-siapa yang menghadapi saat sakaratul maut ataupun yang baru sahaja meninggal dunia. Doa di depannya. Okey. Doa untuk dia supaya Allah melindungi dia. Dan kata Nabi lagi, dan jadikanlah sebagai gantinya untuk mengurus dan melindungi keluarganya yang ditinggalkannya. Bahkan keluarga yang ditinggalkan oleh
si mati tersebut mungkinlah akan berhadapan dengan masalah-masalah dan situasi yang sukar, maka kita doakan sekali, minta kepada Allah supaya dipermudahkan segala urusan ahli keluarga si mati tersebut. Mungkin ada selepas daripada itu orang yang nak membantu anak-anaknya dan sebagainya, membantu ahli keluarga tersebut dan sebagainya, mudah-mudahan dengan izin Allah. Dan ampunkanlah bagi kami, bukan sahaja hanya untuk kepada si mati dan ahli keluarganya, bahkan itu merupakan peringatan untuk sesiapa yang menziarahi si mati tersebut. Bahkan Nabi sebut apa? Dan ampunkanlah bagi kami dengan asbab melihat ataupun menziarahi orang yang meninggal dunia ni, maka ya Allah, Engkau ampunkanlah dosa-dosa kami. Kami ni ada dosa dan maksiat dan sebagainya, sebagai peringatan untuk kita bersama. Kerana apa? Manusia ini dia akan kembali ingat kepada Allah sekiranya melihat akan kematian. Kita tengok ada insiden, aksiden dan sebagainya, barulah kita akan terkenang balik, ya Allah, aku ni banyak dosa, ya Allah, aku ni banyaknya maksiat, banyak aku buat kejahatan dan sebagainya. Selagi tak berdepan dengan situasi macam tu, lagi tu manusia takkan ingat. Manusia akan angkuh dan sombong dan sebagainya. Jadi bila mana melihat ataupun menziarahi akan kematian, maka di samping itu doakan untuk diri kita sendiri juga supaya kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ampunkanlah bagi kami dan baginya, bahkan minta juga keampunan untuk jenazah tersebut, ya rabbal alamin, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan lapangkanlah kuburnya serta berilah kepadanya cahaya yang menerangi kuburnya. Yakni selepas mana orang tu meninggal dunia, dia akan ditanamkan, dikafankan dan ditanamkan ke dalam perkuburan ataupun tanah kubur, maka kita minta kepada Allah supaya lapangkan kuburnya, diperluaskan ruang di dalam kuburnya tersebut, dan kurniakanlah kepadanya cahaya yang menerangi kuburnya supaya tidak berada di dalam kegelapan. Itu di antaranya. Berdasarkan kepada hadis tersebut, seseorang itu hendaklah mengharapkan kebaikan kepada saudaranya yang mati dan memanjatkan doa untuk si mati dan keluarganya. Janganlah berkata dan membuat sesuatu sangkaan yang tidak baik. Apa saja asbab kematian seseorang itu, jangan dikritikkan asbab tersebut. Jangan ditafsirkan perkara-perkara yang buruk pada asbab tersebut. Ada setengah orang meninggal kerana kebakaran, tapi kita tak tahu adakah kebakaran itu sebabnya dia telah melakukan keaiban dan sebagainya. Allahu a'lam. Itu Allah sahaja yang mengetahuinya. Jadi Nabi sarankan kepada kita, jangan kita menganggap ataupun mengaibkan jenazah tersebut. Serah ataupun doalah kepada Allah untuk kebaikan jenazah tersebut. Jadi jangan kita memburuk-burukkan seseorang yang sedang mengalami saat kematiannya, dan juga memanjatkan doa untuk si mati dan keluarganya, beserta dengan keluarganya juga, mudah-mudahan dilindungi dan dipelihara dan sebagainya. Dan janganlah berkata dan membuat sesuatu sangkaan yang tidak baik. Sekarang ini kita berdepan dengan wabak Covid ni. Sebab itu di antaranya orang yang terkena Covid ni tidak boleh disebarkan secara umum, kerana perlu dilindungi. Kerana berlaku apa? Sampai pulau orang yang terkena Covid tersebut. Walaupun memang dia menghadapi situasi begitu ujian bagi dia, cuma kita menjaga keadaan antara kita dengan dia, kita berjaga. Tapi jangan sampai pulau kawan tersebut. Dan ada berlaku di sahabat saya seorang. Jadi bila dah diketahui yang bahawasanya dia ni terkena ataupun positif, tapi masih lagi dalam tempoh 2 minggu tersebut, dalam proses untuk pemulihan dan sebagainya. Tapi sahabat-sahabat yang lain pakat tak mau langsung kan bersembang, berdekat, bukan nak suruh dekat sampai ada kontak dan sebagainya, tidak macam itu. Maksudnya tinggal terus sampai tahap macam tu. Jangan sebabkan begitu, jadi menjadi satu keaiban
Dan juga ada ahli keluarga yang kena COVID tersebut, apabila diberi bantuan kan, tidak boleh dihebahkan bantuan kepada mereka kerana dia menjadi satu kejutan. Sebab apa? Orang satu taman tu dia akan pulau keluarga tersebut dan sebagainya. Itu dalam pemeliharaan. Jadi sebab itu perlu dilindungi akan keaiban-keaiban. Jadi sebab itu asbab kematian itu bukan menunjukkan orang itu adalah buruk dan sebagainya. Itu semua hanya Allah mengetahuinya. Sebaiknya kita mendoakan kebaikan kepada sesiapa sahaja yang meninggal dunia. Jadi Nabi sarankan kepada kita sentiasa bersangka baik terhadap orang yang meninggal dunia. Kemudian masuk kepada tajuk ataupun bab yang berikutnya, iaitu bab yang keempat, tanda-tanda husnul khatimah. Tanda-tanda husnul khatimah, kita tidak mengetahui perkara yang ghaib, di antaranya nasib seseorang yang telah mati. Tetapi kadang-kadang Allah menunjukkan kepada kita tanda-tanda husnul khatimah. Kita doakan supaya dikurniakan kepada kita husnul khatimah. Di antaranya ialah tanda-tanda husnul khatimah itu ialah mengucap kalimah syahadah ketika hampir mati. Kerana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah." Artinya siapa yang akhir kalamnya, akhir perkataannya la ilaha illallah, nescaya masuk syurga. Ini di antara tanda-tandanya. Tanda-tanda seseorang itu mendapat husnul khatimah. Jadi yang pertama ialah seseorang itu mengakhiri akan kehidupannya dengan la ilaha illallah. Sebab itu disarankan kepada kita apabila kita menziarahi jenazah, apabila kita menziarahi orang yang berhadapan dengan sakaratul maut, sebutkan la ilaha illallah, Allah subhanallah, apa saja kalimah-kalimah yang mulia, supaya telinga dia itu dia mendengar akan saranan kita tersebut. Dia dengar, hati dia nak mengucap. Sebab itu kita kena sentiasa mendidik diri kita, juga ahli keluarga kita ni, menyebut kalimah-kalimah yang mulia. Jadi terkadang mungkin anak-anak muda hari ini dia kurang menyebut kalimah-kalimah yang mulia ni. Bab lagu dia ingat, benda-benda lain, cerita-cerita semua dia ingat, tapi bab nak zikir ni dia berat. Subhanallah, la ilaha illallah. Sebab tu zikir ini perlu sentiasa disebutkan supaya resak ke dalam hati kita atau hati diri seseorang itu. Kalau tidak resak, keadaan menghadapi sakaratul maut itu sukar baginya. Kenapa? Apa yang dia ingat, apa yang dia suka pada saat kehidupan dia, itulah akan dia ingat dan sentiasa terngiang-ngiang dalam diri dia di saat hampir dengan kematiannya. Apa yang dia suka buat saat hampir kematiannya, itulah yang dia akan buat. Jadi sebab itu masa bila kita hidup ini, kita masih hidup ini, perlu kita sentiasa ingatkan diri kita atau sebutkan kalimah-kalimah yang elok, kalimah-kalimah yang melatah sekalipun, melatah dengan kalimah yang elok. Allahu Akbar ke, kan? Masya Allah contoh. Tapi Allahu Alam lah, orang yang melatah dia tahu macam mana, boleh kontrol ke tak boleh kontrol ke, Allahu Alam. Saya tak ada pengalaman bab tu, tapi biasanya dengar orang melatah ni tak ada nak kontrol, kan? Jadi dia semua itu bermula daripada latihan. Kalau melatah pun, kalau diajak melatah sebut Allahu Akbar, dia akan sebut Allahu Akbar, kan? Tapi kalau dilatah tu, dia biasakan ataupun diajar sebut perkara-perkara ataupun perkataan yang tak elok, kan? Yang buruk,
perkataan-perkataan yang dikeji, maka dia akan berlarutanlah begitu. Ya. Tercucuk sikit ke, tercuit sikit, melatah dia keluar habis semua benda-benda yang buruk dia akan keluar. Sebab apa? Sebab dia menjadi kebiasaan. Tengok. Jadi kalau kata dilatih, diajar menyebut perkara-perkara yang baik, kalimah-kalimah yang elok, mungkin dia melatah jadi perkara yang elok ataupun kalimah yang elok disebut. Nampak? Jadi kita perlulah menyarankan kepada diri kita dan juga ahli keluarga kita, sekurang-kurangnya, sebab tu ada waktu solat ada 5 kali sehari. Selepas solat ada wiridnya, ada zikirnya. Bagi kita yang orang awam ni, waktu tu lah kita nak ada masa untuk berzikir, bertasbih, bertahmid dan sebagainya. Kok waktu lain tu mungkin sukar bagi kita, sebab kita ni orang awam, banyak urusan dan sebagainya. Tapi kalau kita ni rasa peluang kita di saat sakaratul maut itu mungkin tipis kerana amal ibadah kita tak cukup banyak, amalan-amalan zikrullah kita ni tak cukup, dan nak harapkan solat 5 waktu saja tara mana sangat, 33 aja, 33, 99. Katalah 100 kali kita bertasbih, bertahmid dan juga bertakbir. Jadi 500 kali sehari cukup ke? 500 kali sehari tak cukup. Kalau duit kita boleh cari lebih daripada tu, takkan zikir tak boleh nak lebih, sebab zikir tak perlukan duit. Zikir hanya menggunakan lisan dan hati sahaja. Kita fikir impak dia ataupun kesan dia nanti bila saat sakaratul maut esok. Kalau kita nak cari duit untuk dunia, kita fikir kalau tak ada rumah, tak ada duit, tak ada rumah kita di dunia. Tak ada duit, tak ada kereta kita di dunia, contoh. Tak ada duit, tak ada kereta kita di dunia. Tak ada duit, macam mana kita nak bagi nafkah kat anak-anak keluarga kita dan sebagainya. Itu kita fikir untuk dunia juga. Tapi untuk akhirat, dengan zikir ini membantu kita untuk saat kita menghadapi sakaratul maut. Kalau 500 pun berat, apatah lagi nak capai kepada 1000 kali sehari, Allahu a'lam lah. Sebab itu kalau dengan 500 mungkin kadar biasa bagi kita. Tapi bolehkah kita ingat kepada Allah di saat kita hampir dengan sakaratul maut tersebut? Cukup dengan 500 kali sehari cukup. Bolehkah? Allahu a'lam, bergantung pada diri kita masing-masing. Sebab itu perlu kita topakkan. Kita perlu rasakan tidak cukup untuk akhirat kita seperti mana kita rasa tak cukup bagi kita di dunia dengan apa-apa yang berkaitan dengan dunia. Bahkan lebih lagi kita kena buat selain daripada 500 kali sehari tersebut. Di saat waktu kerja kita, waktu mana-mana yang kita ada peluang, kita ingat terus kita ucap istighfar, ucap zikrullah, salawat ke atas Nabi SAW, supaya dapat membantu kita di saat sakaratul maut. Jadi antaranya juga menyebut akan kalimah la ilaha illallah, sentiasa sebut kalimah la ilaha illallah, juga membantu kita saat kita menghadapi akan sakaratul maut. Kemudian disebut an Talhah bin Ubaidillah radhiyallahu anhu qala sami'tu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hadisan ma manahani an as'alahu anhu illa al-qudrah alaihi hatta mata sami'tuhu yaqul inni la a'lamu kalimatun la yaquluha 'abdun 'inda mautih illa ashraqa laha launuhu wa nafsuhu wa nafasallahu anhu kurbatahu qala faqala Umar inni la a'lamu ma hiya qala wa ma hiya qala ta'lamu kalimatun a'zamu min kalimatin amara biha ammuhu 'inda al-maut la ilaha illallah qala Talha sadaqta hiya wallah hiya. Artinya dari Talhah bin Ubaidillah radhiyallahu anhu, katanya aku telah mendengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu hadis yang tidak menghalangku bagi bertanya penjelasannya, melainkan kemampuan untuk menemuinya sehingga ia wafat. Aku pernah mendengar ia bersabda, sesungguhnya
aku mengetahui satu kalimah yang tidak mengatakannya oleh seseorang hamba Allah ketika hampir matinya, melainkan Allah mencahayakan warnanya dan Allah melepaskan kesusahannya. Umar berkata, aku mengetahui apa dia. Talhah bertanya, apa dia? Umar berkata, adakah engkau mengetahui kalimah yang lebih besar daripada apa yang diajar kepada bapa saudaranya ketika hampir mati, yaitu la ilaha illallah? Berkata Talhah, ya, awak benar, demi Allah itulah dia. Jadi daripada hadis ini menyebut bahawasanya antara kalimah yang besar di saat hampir dengan seseorang itu dengan kematian adalah la ilaha illallah sebagai pembantu kepada orang yang menghadapi saat sakaratul maut. Jadi bila mana seseorang itu dapat menyebut kalimah la ilaha illallah, itu adalah merupakan tanda-tanda husnul khatimah. Dalam saat kematian ini dia ada dua, husnul khatimah dengan su'ul khatimah. Adapun su'ul khatimah, itulah orang yang tidak mampu menyebut akan kalimah la ilaha illallah, itu di antaranya. Sebab itu jangan kita mengalihkan perhatian orang yang menghadapi saat sakaratul maut tersebut dengan perkara-perkara yang lain. Lebihkan bantunya untuk dia boleh sebut kalimah la ilaha illallah. Tak cukup ataupun susah baginya nak sebut kalimah la ilaha illallah, cukup setakat dia sebut Allah, Allah, Allah. Asalkan lancar dia sebut, mudah dia nak sebut ataupun dia ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada setengah bila dengar hadis ini, siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah, dia faham daripada hadis tersebut, maka kena juga ucap la ilaha illallah. Jenuh dia peda bagi kawan tu ucap la ilaha illallah. Peda faham peda? Peda ni maksudnya dia duduk tekan juga, suruh juga kan orang tu, orang yang menghadapi sakaratul maut tu sebut bagi penuh la ilaha illallah. Kawan nak sebut pun sangkut-sangkut, sakit dah. Cik, sakit nak keluar. Roh ni bukannya senang. Duk kawan yang ziarah la ilaha illallah, sebut la ilaha illallah, paksa kawan tu, sudah. Jenuh orang tu nak sebut kan. Kalau dia rasa kalau lah tangan dia boleh angkat, rasa melayang tangan dia kat muka orang tu. Kalau kau tahu aku susah nak sebut, mesti melayang tangan dia kata. Pasal apa? Cukuplah kalau sekadar dia sempat sebut Allah, memadai untuk dia meninggal dengan husnul khatimah. Jadi apa kita sarankan kepada orang yang hampir dengan kematian akan kalimah-kalimah yang mulia. Itu sebab itu ada subhanallah, alhamdulillah, raditu billah juga termasuk dalam kalimah-kalimah yang mulia supaya orang tersebut yang menghadapi saat kematian mendapat husnul khatimah. Yang kedua, tanda-tanda husnul khatimah itu iaitu mati dalam keadaan percikan peluh di dahi. Kerana hadis Buraidah bin Al-Khusayb radhiyallahu anhu, innahu kana bi Khurasan fa'ada akhalahu wa huwa maridun fawajadahu al-maut wa idha bi'arqin jabainahu faqala Allahu akbar sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul mautul mu'min bi'arqil jabina. Akhrajahu Ahmad wan Nasa'i wat Tirmidzi wa Ibnu Majah wa Ibnu Hibban wal Hakim wat Tayalisi. Artinya bahawa beliau iaitu Buraidah bin Al-Khusayb radhiyallahu anhu berada di Khurasan, lalu ia melawat saudaranya yang sedang sakit. Tiba-tiba ia dapati saudaranya mati. Dalam saat dia menziarahi saudaranya meninggal dunia. Dan apa yang berlaku iaitu dan ada percikan peluh di dahinya. Orang yang meninggal dunia, bila dia meninggal, bukan sebelum meninggal, dia dah pun meninggal dunia. Kalau sebelum meninggal mungkin disebabkan panas, tapi meninggal dunia maka percikan peluh ataupun titis-titis air peluh di dahi orang yang meninggal tersebut, dan ia pun
bertakbir dan berkata, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, mati orang yang beriman itu dengan percikan peluh di dahi. Itu tak antaranya. Jadi tanda-tanda yang kedua, setelah dia meninggal dunia, setelah dia mengucap kalimah thayyibah, maka terdapat kesan peluh di dahinya. Itu menunjukkan tanda-tanda husnul khatimah. Hadis ini mempunyai syahid yang menguatkan, yaitu riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, seperti yang disebut oleh At-Tabrani di dalam Al-Awsat dan Al-Kabir. Dan hadis ini juga disokong oleh hadis-hadis ataupun riwayat yang lain menunjukkan hadis ini adalah hadis yang benar, yang sahih. Jadi bukan hanya pada hadis, tetapi apabila kita menziarahi orang-orang yang meninggal dunia, ada di antaranya yang didapati percikan peluh di dahi mereka. Jadi itulah menunjukkan antara tanda-tanda husnul khatimah. Yang ketiga, tanda-tanda husnul khatimah ialah mati di malam Jumaat atau harinya. Kerana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslim yamutu yaumul jum'ah aw lailatul jum'ah illa waqahu Allahu fitnatul qabr." Artinya, tiada seseorang muslim yang mati pada hari Jumaat atau malamnya, melainkan Allah pelihara akan dia dari fitnah kubur. Ini disebut dalam hadis ini berkaitan dengan orang yang mati Jumaat, mati pada malam Jumaat ataupun hari Jumaat. Itu menunjukkan tanda-tanda husnul khatimah. Sebab itu tidak boleh menilai seseorang itu sekiranya awal kehidupannya dalam keburukan, tetapi tidak mencerminkan saat kematiannya dengan keburukan. Kerana penentu bagi kehidupan seseorang itu adalah di saat kematiannya. Apabila kita melihat saat kematiannya diakhiri dengan tanda-tanda husnul khatimah, maka mudah-mudahan dia itu orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mungkin di sisi kita, daripada pandangan kita, mungkin kita nampak dia itu tidak sebaiknya, mungkin itu pada pandangan kita sebagai manusia. Tapi yang lebih baik adalah apa yang Allah nilaikan padanya di saat kematiannya, itulah menunjukkan ada tanda-tanda husnul khatimah. Sebab itu kita minta kepada Allah selalu, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bisu'il khatimah. Minta selalu. Kerana kita tak tahu bagaimana saat akhir hidup kita, kematian kita. Kerana Allah nak memberikan kematian seseorang itu dengan husnul khatimah berdasarkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kalau dengan sifat adil Allah taala, kita tak mampu nak dapat husnul khatimah. Itu dari sudut ukuran ilmu tasawuf, kita tak mampu nak dapat husnul khatimah kalau berdasarkan apa yang kita buat, kita laksanakan di atas dunia ini. Dalam kehidupan kita ni banyak lagi kekurangan pada diri kita. Tapi Allah Subhanahu wa taala Maha Pemurah, Maha Bijaksana, Ar-Rahman Ar-Rahim, dengan sifat rahmah pemurahnya Allah taala ini, dia berikan kepada orang-orang yang beriman, yang beramal soleh itu husnul khatimah sekiranya ada melaksanakan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tak ada sekalipun, tetapi di saat akhir kehidupan dia itu, saat menghadapi sakaratul maut, sempat ucap la ilaha illallah, dakhalal jannah, masuk ke dalam syurga dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu amalan kita tidak boleh nak dinilai dengan keadilan ataupun nak dikira sebanyak mana amalan kita, banyak itulah kita akan dapat syurga ataupun banyak itulah kita akan dapat ganjaran daripada Allah. Tidak. Terkadang amal sedikit tapi hati orang tu ikhlas, Allah ganjarkan dia lebih melipat kali ganda. Terkadang ada seorang tu amalnya banyak tapi hatinya takabur, maka tidak mendapat
ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu penting ikhlas dalam hati kita. Redha ke atas apa yang Allah berikan pada kita. Nikmat Allah beri, kita redha. Ujian, fitnah Allah beri kat kita, kita redha dulu. Redha atas apa yang Allah berikan kepada kita. Maka dengan sebab itulah mudah-mudahan kita akan mendapat mardatillah, keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Semua orang atas dunia ni semua diuji. Dalam surah apa? Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayah. Yang lepas, pada bab yang lepas kita ada kaitan dengan ayat tersebut. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, untuk diuji. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, bukan aktsaru amala. Siapa yang terlebih baik amalannya, maka itulah menjadi nilaian dari segi daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi itulah di antaranya yang dapat kita kongsikan bersama pada malam ini, berkaitan dengan tanda-tanda husnul khatimah, dan juga perlu bagi kita yang disarankan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu mendoakan kebaikan bagi orang yang menghadapi sakaratul maut dan juga telah pun meninggal dunia. Mudah-mudahan mereka akan diampunkan dan dihimpunkan bersama golongan para salihin dan juga golongan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Insya-Allah kita sambung pula pada masa akan datang, iaitu pada nombor 4 pada muka surat yang ke-42 tersebut. Wallahu taala a'lam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.